Sambutan Hari Malaysia kembali diraikan secara fizikal di Bintulu pada esok setelah 2 tahun menghadapi kekangan pandemik COVID-19 bagi memperingati peristiwa pembentukan negara Malaysia pada 16 September 1963. Kemeriahan sambutan Hari Malaysia di Kuching turut dirasai melalui persiapan yang dilakukan oleh orang awam bagi menyemarakkan lagi semangat patriotik terhadap sambutan tersebut. Sementara itu, wartawan unit komunikasi awam Sarawak UKAS meninjau di sekitar Bandaraya Kuching untuk menemubual beberapa orang awam berkenaan dengan persiapan terhadap sambutan Hari Malaysia. Sambutan Hari Malaysia akan diraikan pada esok, 16 September 2022. Tinjauan yang akan dilakukan di sekitar Bandar Kuching mendapati pelbagai persiapan yang telah dilakukan bagi memeriahkan lagi sambutan Hari Malaysia pada tahun ini. Untuk rekod, sambutan Hari Malaysia peringkat Sarawak pada tahun ini diraikan di bahagian Bintulu. Saya Chen Yimei, wartawan unit komunikasi awam Sarawak, UKAS, sempat menemubual beberapa orang awam tentang persiapan serta perhiasan menjelang sambutan Hari Malaysia. Jom! Sebelum Hari Malaysia ada, kita dah siap untuk menggantung bendera di rumah, di sini-sini, di situ, di raya, untuk mengingati perjuangan-perjuangan rakyat Malaysia dulu dalam memerdekakan negara kita, untuk menunjukkan semangat patriotisme kepada rakyat-rakyat awam yang belum sedar maksud tentang Hari Malaysia. Ianya harusnya sedar yang perjuangan Malaysia dulu, nenek-nenek moyang kita dulu sebenarnya terlalu berat, terlalu sehingga kita lupa agendanya. Bagi saya, sebagai rakyat Malaysia ni, kita boleh sama-sama turun padang kalau apabila ada sambutan ke ataupun perarakan ke, contoh macam hari tu setelah apa PKP kan, dah lama rakyat Malaysia tak dapat berkumpul, tapi meriah ramai-ramai rakyat Malaysia turun padang, turun terutama sekali dekat Dataran Merdeka lah. Nampaklah di situ kesatuan perpaduan pelbagai kaum dapat ditunjukkan, sebab kita dah lama tak berkumpul sama-sama kan untuk menyambut Hari Kebangsaan. Dari situ kita nampaklah kesatuan antara berbilang kaum dan dapat selahnya patriotisme di kalangan rakyat Malaysia. Okay. Terima kasih. Thank you. So, kami rasa happy dan excited lah dengan sambutan Hari Malaysia esok, sebab kita dah lama COVID-19. So, dah lama kita sih tak orang berkumpul and unite as Malaysians macamnya. So, I think kita semua patut membina semangat patriotisme juga through that sambutan. Thank you. Kami daripada Fashion and Dressmaking Game Aras Tamping ingin mengucapkan Selamat Hari Malaysia!